Qatadah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pencuri yang paling buruk ialah orang yang mencuri solatnya. Para sahabat radhiyallahu anhum berkata, bagaimana dia mencuri solatnya? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, dia tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya, atau dia tidak meluruskan tulang belakangnya semasa dalam rukuk ataupun sujudnya. Ustaz Ahmad Tabrani Majmu'us Zawahid. Sayyidina Abu Qatadah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pencuri yang paling buruk ialah orang yang mencuri solatnya. Para sahabat radhiyallahu anhum berkata, bagaimana dia mencuri solatnya? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, dia tidak menggunakan rukuk dan sujudnya, atau dia tidak meluruskan tulang belakangnya semasa dalam rukuk ataupun sujudnya. Hadis riwayat Ahmad Tabrani Majmu'us Zawahid. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah tidak pandang solat seseorang yang tidak menegakkan tulang belakangnya semasa berada dalam keadaan antara sujud dan sujud, antara rukuk dan sujud. Jadi semasa i'tidal. Ustaz Ahmad Fatul Rabbani. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah tidak pandang solat seseorang yang tidak menegakkan tulang belakangnya semasa berada dalam keadaan antara rukuk dan sujud, yaitu semasa i'tidal. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang berpaling ke sana sini dalam solat. Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, berpaling ke sana sini dalam solat ialah sambaran syaitan akan tumpuan seseorang daripada solatnya. Hadis riwayat Tirmizi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang berpaling ke sana sini dalam solat. Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, berpaling ke sana sini dalam solat ialah sambaran syaitan akan tumpuan seseorang daripada solatnya. Hadis riwayat Tirmizi. Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah orang-orang yang mengangkat pandangan matanya ke langit dalam solat berhenti daripada perbuatannya. Jika tidak, pandangan mereka tidak akan kembali kepada mereka, yakni hanya tetap melihat ke atas. Hadis riwayat Muslim. Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah orang-orang yang mengangkat pandangan matanya ke langit dalam solat berhenti daripada perbuatannya. Jika tidak, pandangan mereka tidak akan kembali kepada mereka, jadi hanya tetap melihat ke atas. Hadis riwayat Muslim. Moga pun kita dengar, tidak beramal sampai takut mengatasi kita. Subhanallah.